Raya. Sekarang. Ah, dia cuba lari daripada kita lah. Assalamualaikum guys, welcome back to Adi Ramli channel, channel Wira Biru Anda. Okay guys, hari ni Adi ada di Jabat PBSN Terengganu. Kamu Adi ni kerja Adi tengah bangun tidur guys. Dia tengah mandi tu? Tengah makan. Tu? Mana tu? Tengah sarapan. Dia tengah breakfast guys. Jadi gitu. Dia makan dia tu guys. Makan katak guys. Ni tedur senduk guys. Biasalah. Ni lah makanan dia. Tak mau makan ke? Tak lagi lah. Dia cuba lari daripada kita kan. Makan dulu, kita dah ajar. Makan dulu. Nak ambil video je. Takut je. Tengok nak kau. Bukan aku. Contoh takut. Aku kan ni lagi dekat lagi aku ni. Cepat pegang. Okey guys. Kita tarik sini. Oi babi, babi. Kau pegang buat. Oh, kuat sini. Tak ada bunyi ke tadi? Oi babi, oi babi. Kau kena tutup dah lagi. Mana tu tutup pintu ni lubang ni. Dah weh. Ano yo. Ni. Dah rasa dah ni. Tali lu. Mai dekat ni. Jauh. Nakut kau punya kan. Ular besar ni. Ada. Kau punya apa? Tembak tu apa tu? Aduh. Fuh, dia pergi nak pergi. Cuma. Kejut. Ya. Dia lapor. Fuh, dia pergi. Dia lapor. Eh, aku buat lagi yang tempat satu ni. Luoy. Kawan luoy. So, guys. Dapat lah. Terjauh. Di. Eh lagi ni. Jauh tu. Lagi ni. Kamu aku. Lagi ni. Asyik tu bukan ni. Bila nak kan ni. So kita seki apa lagi je lah. Eh masuk pula eh. Ya aku biar je lah masuk mula. Nak tangguh. Biar je lah. Hei, hei. Yang baru bila. Sekali nak masuk diri, biar lah nak masuk atas tip. Hei, masuk atas tip. Biar masuk diri kan. Lama lagi, masuk diri je ni. Jangan nak balik tu. Balik ni balik jabat. Tak nak kata. Eh. Tengah Azizi tu eh. Jom bawa. Tahu tak pergi. Jom. Balik aku. So guys. Ular pun selamat. Orang pun selamat. Mana aku? Terima aku rasa mimpi lagi Azizi. Terima kasih. Okay guys. Itu saja daripada Adi Ramli channel, channel Wira Biru Anda.